What's up, Malaysia? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa kabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bagi korang yang masih lagi baru di channel ni, I'm a content creator. I made a lot of videos such as gaming videos, vlogs, reaction and any kind of video that I want to post. So bagi korang yang masih lagi belum subscribe, subscribe YouTube channel ni dan tekan butang lonceng untuk mendapatkan notifikasi apabila aku upload video baru di channel ini. So, baru ni aku ada react satu lagu yang bertajuk Topi Nasi by Raf Ralid. Bagi saya mohon tertengok lagi, link ada di description box bawah, dicek. Dan pada kali ni dia release MV pula bodoh. Oh gila. Wah. Dan aku agak terkejut juga siapa aku release MV siap aku. I'm excited to see this music video. To watch this music video. I don't know. Bagi saya mohon nak tengok full video dia tanpa sekat-sekat apa, sebab mungkin pas ni aku react mungkin ada aku post-post apa, takut saya pun tak puas ke. Siapa nak tengok tu, link ada di description box bawah. Boleh check juga bawah. The Straight Geeko video Topi Nasi lah, official music video. So, apa yang kita tunggu lagi? Marilah kita tengok. Mari buat kita pergi mengamah. Mari. Okay, kita lah ni ada di YouTube dah. Dekat ni lah. So, ni lagu Raf Ralid Topi Nasi. So, kita tekan lah. Ladies and gentlemen, here we go. Okay. For your information, masa gelah, boh. Di sekolah ni belajar bahasa Inggeris sampai darjah 1. Sampalah mu habis sekolah. Ush. Ramai-ramai orang. Gila, sabi. Yang pastinya pun KK Pris lah. Tapi bihu ke boh. So kita sambung. Bihu ke tu tengah menonton ceramah tu. Okeylah semua untuk sekolah. Ha? Oh. Behe bahasa Inggeris. Dekat dengan duk je. Elah. Kita ni kalau terlampau pandang, jangan tunjuk kita ni bodoh. Eh? My name is Isa and I'm from Kelantan. Assalamualaikum. Palo botok, sama botok. Tak ada otok, rangah batok. Palo botok, sama. Holy crap! Gila, mek. Oh! Dia punya cinematic shot memang lawa. Tak boleh deny lah benda tu. Kita sambung, eh. Rangah batok. Demo kecek nak sedap mulut. Boleh kecek muka nak buat sedap perut. Sini tempat mari duduk tak parah. Oh my god, that transition, holy crap. Oh! Meme chome, meme chome. Transition tu meme chome. Lepas tak mensapot, demo palok ani. Zaki naik, zakat demo turun. Orang tua mati lepas kena balon. Nak relevan guna orang ternama. Kalau tak ada dia, mu tak care ke mana. Dia pakai topi lepas makan nasi. Aku makan OG tapi tak ada isi. Dia kuruh kering, ku nak makan banyak. Dia korok kering, tunggu kena lanyok. Buat ngaji tu, duk buat ngaji. Sedegi pun tak betul, tak boleh nak berdiri. Orang kata resi, demo pakat marah. Buat pun segoh rima tapi tak sebalok. Hey, jangan ingat budak Kelantan ini tak sekolah. Hey, setia satu nama kita pakat ke lo. Bro, dandan je satu stadium dekat Kelantan. Tiba-tiba boleh faham English. Dandan je. Bye. The moment he mentioned voodoo, everybody be like, oh yeah. Shot ni ya ada ya baru ni dari Instagram dia lah. Siapa nak pergi masuk dalam MV dia tu. Ya ni kat belakang Tesco. Lagi Tesco tak silap aku. Kau tepi te- aku tak pastilah mana tepat tu, tapi di area Tesco dengan Aeon. Pokena kawen ni anak Kelate. Tak peduli siapa besar. Lawe kita pakat lawe. Demo ada pakat besar. Bekat kawen so Kelate. Demo paling rendah, demo kutuk tinggi. Man, that shot is so cool. That shot is so cool. Congrats, bro. Ilmu pun tak penuh. Kira bawa inci. Ku jepuk mu. Mari sini. Biar kena orang sebelum bangga diri. Lu
dah balik untuk you dah tai. Tutungge agama, tutungge terbalik. Dia nampak cerdik sebenarnya dungu. Lagu dia tak naik sebab tu lagu tu. Bad boy, aku budak juru. You sad boy, banyak supporter kojo demo kecek besar tai. Pada jubo kategori bapak sumbak botol budu. Jangan main buah, jangan hino negeri ambo. Bukti banyak hok rama orang Kelate berjaya. Gila. Ush, gila lah gila. Dia boleh produce MV sebegitu rupa, bagi aku sangat-sangat lah comel nah lah tu. Ya pasal K Capri apa tu, dah biarlah. Nak ke mana tu? Dah jadi dah. Tapi aku tak si komen pasal case tu. No, oh ya pasal ni lah MV dia ni lah. Bagi aku cinematic shot memang comel dan ada elemen, of course ada elemen-elemen hip hop dalam tu. Contoh macam transition dia tu, oh, aku ayat lah ni. Lepas tu ada macam main, ada pusing-pusing sikit. Faham tak? Kalau videographer tahulah, lebih tahu daripada aku. And color grading pun bagi aku cukup menarik. Ada macam kala-kala gitu dok. Especially pada waktu malam, sebab dia pakai banyak macam, aku tak tahu dia pakai lampu ke laser ke apa, tapi lighting tu memang comel lah. Instead of lighting hok biasa lah. So gitulah Topi Nasi by Raf Ralik. Dia punya MV dia bagi aku kalau nak dibagi 1/10 pula. Kalau per dengan 10 tu aku boleh bagi 9 lah 9. Sebab aku seseorang yang ada ketertarikan juga ke cinematic shot, tapi aku tak mampu nak produce sebab aku tak ada gear oh, betul untuk produce benda tu. Tapi aku minat lah tengok-tengok benda gitu. And tengok Raf Ralik, tengok Raf Ralik buat MV gitu, so aku macam oh, amazed jugalah sedikit sebanyak. Dan bagi nak komen lagu, oh ya yeah, lagu-lagu aku ada perasaan tu dia macam ada sedikit perubahan dari segi beat dia. Tapi perubahan tu tidak menjejaskan mood lagu tu lah. Lagu tu still lagi sedap bagi aku. Bagi aku okey lah. So this is gonna be the end of the video. Thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below, hit the subscribe button, and turn on the notification as well. My name's Ahmad Luqman, and I'll see you guys on the next video. And last but not least, baby, yeah. Have a nice day. Assalamualaikum. Bye.